Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang, salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar-pelajar SSS DC014? Okey, sila type di ruangan komen di sebelah ini. Okey, pastikan anda komen di bahagian bawah juga. Okey, untuk bersama dengan saya pada hari ini. Okey, pertama saya nak perkenalkan diri saya. Nama saya Encik Syakirin bin Ahmad Bakari. Sebelum tu kita test check, check uh, kita buat sound check sikit. Adakah anda mendengar suara saya dengan jelas di telefon anda atau tidak? Sila komen ya. Sila Sila komen ya. Dengar tak suara saya? Okey, terima kasih Farisha, Ati, Fasiha, Emilia. Okey, nabi kata jelas. Thank you very much. Okey. Jadi hari ini kita akan bersiaran. Okey. Uh, Okey, terima kasih Puan Siti Sakinah. Okey, Puan Siti Sakinah pun ada bersama kita. Mungkin pelajar-pelajar, Puan Siti Sakinah ada di sini. Okey, D27, maybe Puan Siti Sakinah punya kelas. Okey, jadi uh, di kesempatan yang ada pada peta ini, anda akan bersama dengan saya, Encik Syakirin bin Ahmad Bakari. Mungkin ada yang sudah kenal saya, mungkin ada yang belum kenal saya. Saya adalah pensyarah sains komputer untuk SIS tahun ini, uh, untuk sesi ini dan hari ini kita akan membuat sedikit perbincangan santai lah bukanlah satu kuliah yang penuh kerana kita akan uh, membincangkan beberapa topik-topik penting di dalam topik 2 seperti mana yang anda maklum uh, semester ini kita ada 3 topik ya, kita ada 3 topik yang akan kita layari dan kita bincang dan sekarang ni saya rasa setiap kelas masih lagi dalam topik 2 Maka hari ini kita akan membuatkan sedikit ulang kaji lah. Ha petang ni sehingga jam tersilap saya daripada 2.4.5 petang hingga jam 3.30 petang kita akan berbincang dan kita akan melihat apakah perkara-perkara penting yang perlu anda ketahui di dalam topik ini. Okey, baik. Adakah anda semua sudah bersedia? Sila uh, sila type di ruangan komen. Adakah anda sudah bersedia guys? Dah sedia dah? Okay, kalau sudah bersedia sila komen saya sudah bersedia sir. kami bersemangat sir. walaupun macam tak bersemangat sangat di petang-petang Jumaat yang indah ni kan sejuk-sejuk lagi nak hujan semua ni kan jadi bagaimana adakah anda semua sudah bersedia pelajar-pelajar semua ya yeah, terima kasih Harit hari kata sudah bersedia okey jadi insyaallah kita akan bersama dengan uh, sama dengan siapa saya bersama dengan seorang zia-zia sajalah okey baik kita akan mulakan dengan topik yang pertama okey kita akan mulakan dengan topik yang pertama di dalam topik 2, 2.1 iaitu topik motherboard, processor, memory. Ah, memory, memory. Kita akan mulakan dengan topik motherboard, processor dan juga memory. Kemudian kita akan susuli dengan topik uh, 2.4 dan 2.5 iaitu uh, kita ada uh, storage. Kemudian kita ada adapter card dan topik yang paling panjang 2.4 iaitu topik input output Devices Okey. Jadi saya rasa sudah ramai ya. Setakat ini ada setakat yang saya perhatikan sudah ada 38 orang. Saya kira ramailah pada peta petang ni ya. Okey, baik kita akan mulakan dengan topik yang pertama motherboard. Okey, seperti mana yang anda maklum uh, topik motherboard ini adalah topik yang saya rasa semua orang faham. Okey, dan yang ini adalah peringkat awal dalam nota tu. Jadi yang ini saya rasa kita tak perlu nak bincang banyak sangat. Okey, kita teruskan kepada topik motherboard terus. Okey, kita terus kepada topik motherboard. Ah, ha, ini dia adalah topik motherboard. Okey. Uh, di dalam exam, kalau anda perhatikan pada soalan pasia, okey, di tangan saya ni ada soalan pasia ya. Uh, soalan pasia, uh, kalau ditanya, kalau diikutkan dalam tiga ambilan yang sebelum ini, okey, tidak ada soalan yang berkaitan dengan definition. Definition memang tak ada untuk soalan motherboard. Okey saya dah perhatikan selama-lamanya 3 sesi memang tak ada soalan tentang definition tapi itu tidak bermakna ia tak akan keluar maksudnya definition bukanlah satu benda yang ditarget cuma perkara yang paling penting di dalam motherboard ya eh, topik yang paling penting pada motherboard kalau anda tengok kita terus kepada slide yang seterusnya dalam nota anda okey yang ini paling penting okey top a uh, part yang paling penting pada motherboard okey kalau anda perhatikan yang ada di sini iaitu function of motherboard ya eh? function of motherboard okey ini adalah uh, part yang paling penting iaitu function of motherboard okey function of motherboard ini yang paling penting iaitu ada tiga fungsi kalau anda tengok daripada nota dan keyword untuk function of motherboard ini adalah yang pertama anda perlu tahu perkataan yang pertama yang penting iaitu perkataan hold. Okay, perkataan yang seterusnya adalah perkataan okay, provide dan juga perkataan carry digital. Alright. Okay. Jadi hari ini kita nak tunjukkan kepada anda. Okay, kalau anda perhatikan ha, yang ada dekat saya sekarang ni. Ha, ini adalah motherboard. Ha, kalau anda rasa motherboard ni sedang berada di hadapan saya secara argumented ni. Okay, baik. Okay, terima kasih Puan Syamila. Okay, percarah daripada SDI Puan ada. Terima kasih Kak Mila. Sudi bersama dengan kami pada hari ini. Okey, di dalam function of motherboard ini ada tiga perkataan yang anda kena ingatlah. Pertama, untuk hafal memang jangan hafal, cuba gunakan keyword yang penting iaitu tiga perkataan yang pertama iaitu hold, provide and carry. Okey, yang paling utama dua saja iaitu motherboard fungsinya adalah yang pertama kalau anda tengok kat sini adalah hold many component. Okey, hold okey many component. Okey, hold many component. Okay. Alright. Kemudian dia provide. Okay. Provide connection. Okay. Provide connection. Okay. Dan juga carry digital data. Okay. Cuba anda fokus kepada tiga uh, perkara yang penting ini terlebih dahulu ya. Jadi tiga yang penting dalam function of motherboard. Pertama, hold many component. Okay, hold. Kalau anda tengok motherboard ni apa maksud hold? Maksudnya motherboard ni dia memegang kesemua komponen-komponen yang ada pada PC. Maksudnya tanpa motherboard, okey, tanpa motherboard anda PC anda tidak boleh berfungsi. Okey, kalau anda tengok ada banyak benda-benda kat sini ni, okey. Ha, kat ini yang bapak yang besar ni, ah ha, yang ni adalah tempat kalau anda ini adalah fan eh. Dipanggil heatsink. Di bawah ni, okey kalau anda perhatikan kalau, kalau di bawah sini, okey di bawah sini dia ada processor. Ah ha, maka ini heatsink lah. Okey. Kemudian yang warna putih ni kalau nampak ada mana-mana okey yang warna putih ni okey yang warna putih semua ni ini adalah yang kita buat sebagai PCI slot dan kalau anda perasan ada satu sikit warna hitam okey warna hitam yang kat sini okey yang itu adalah AGP slot okey ini kita akan bincang yang penting sekarang ni function of motherboard yang pertama whole component in computer ingatlah kepala ingatlah guna whole component in computer kemudian yang kedua provide connection Okay, provide connection kerana pada motherboard ini, kalau anda lihat di sini, bahagian tepi yang atas ni saya tunjuk yang saya tunjuk atas ni, ini adalah pada bahagian port ya, ataupun, oh sorry, bukan situ. Ah, ya yeah, betul. Okay, bahagian yang atas ini, okay, yang ini yang disebut sebagai port ya. Ah, yang ini yang kalau anda tengok kat sini, ah, pada bahagian, okay. Okay, pada bahagian ni, okay, kat sini yang kita sebut sebagai port. Okay, kat sini lah yang ada orang kata USB port, kita ada HDMI port, firewire port yang akan menyambung kepada peripheral device iaitu input output devices. Okey, boleh eh? Alright. Okey, clear. Okey, terima kasih kepada Madam Indrani yang bersama dengan saya pada hari ini. Terima kasih. Okey, jadi ingatlah pelajar-pelajar semua ya. Eh? Okey, kita teruskan. Kita teruskan. Kita tak nak sembang lama-lama sebab kita tak ada masa yang banyak. Hmm, alright. Okey, baik. Seterusnya, kita akan sama-sama melihat. Ha, ah, okey. Saya nak padam part ni ni. Okey, kita dah tengok kepada fungsi pada motherboard itu sendiri, hold the component. Kita dah tahu motherboard juga dia ada provide connection dan juga motherboard juga carry out digital data ya, di mana segala data-data di dalam komputer akan mengalir di dalam motherboard. Okey, baik. Jadi kalau anda tengok kat sini, sekarang ni kita nak tengok kepada ini yang banyak ditanya. Ha, dalam exam ni yang paling banyak dia tanya, iaitu kita nak tengok okey apakah yang disebut sebagai processor slot memory slot dan adapter card slot. Okey. Yang ini ada dalam soalan exam, biasanya ditanya iaitu dikaitkan dengan soalan apa? Ini soalan build in dan juga attach. Ah ha, yang ini yang anda kena perhatikan betul-betul. Yang ini paling banyak ditanya di dalam exam, iaitu dia akan nyatakan, okey, nyatakan apakah komponen build in? Okey, apakah pula komponen attach pada motherboard? Ah ha, yang ini kena anda kena perhatikan betul-betul. Okey, senang cerita. Saya bagi satu hint yang mudah. Sekiranya ada perkataan slot. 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 Okey, yang slot, slot, slot ini, ini semua adalah dikategorikan sebagai, sebagai apa? Siapa boleh jawab di ruangan komen. Slot, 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 slot ini, ketiga-tiga ini dikategorikan, okey, sebagai, okey, yang ini ketiga-tiga ini dikategorikan sebagai, okey, built-in ataupun built-in component. Ingat, kalau dalam nota ataupun dalam exam dia ada perkataan slot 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 terus terus tembak dalam kepala. Oh, hak ini adalah built-in component ataupun dalam bahasa lainnya adalah komponen yang telah diintegratkan, diintegrasikan pada motherboard. Okey, dan sebenarnya pada motherboard ada banyak lagi komponen-komponen yang dikategorikan sebagai built-in. Contohnya seperti SATA, SATA connector, kita juga ada bridge, kita ada CMOS dan pelbagai lagi yang dikategorikan sebagai built-in. Okey, jadi Prosesor slot Memory slot editor ke slot dikategorikan sebagai built-in component. Okey, ingat dalam kepala, please put back in your mind, please guys. Okey, baik. Dan seterusnya, dia tengok pada nota yang seterusnya. Okey, ha ini yang adalah processor slot ya. Okey, ini adalah topik bahagian processor slot. Okey, processor slot kalau anda perhatikan, processor slot fungsinya adalah untuk letakkan processor. Itu senang je cerita. Bahasa mudahnya, ya. Okey, baik. Okey, built-in component benar. Tuan Minda ni ya. yang sebelum sekali built-in component ya. Okey, baik. Seterusnya memory slot. Okey, yang ini nama pun memory slot. Memory slot adalah tempat slot, adalah satu komponen untuk kita letakkan, Itu untuk kita locatekan ha? memory modul yang kita ada. Okey, kalau anda tengok kat sini, okey kau tengok contoh kat sini ya. Ah, yang ini adalah memory modul. Memory modul ataupun yang disebut sebagai ataupun memory modul ni kejap ya, saya padam sikit. Alright. Okay. Okey, pasti akan ada pelajar yang tertanya macam mana saya dok menulis kat sini. Saya menggunakan teknologi lightboard ya. Eh? Ha, lightboard. Okey, ini adalah lightboard di mana kita boleh menconteng-conteng. Okey, jadi kalau anda perhatikan sini, ini adalah okey, ini adalah yang disebut sebagai RAM ataupun dikategorikan sebagai memory module. Okey, memory module lah. Di mana mem RAM ataupun memory module ini yang akan kita slotkan di kawasan memory slot. Okey, boleh eh? Alright, ayat kata fuyo canggih. Tak ada canggih mana. Biasa je ni. Okey. Baik, memory module ya. Eh? Ingat ya. Eh? Alright, memory module kita slotkan pada memory slot. Memory slot adalah built-in component. Okey, baik. Let's move to the next. Kita banyak lagi sebenarnya nak bincang. Saya nak yang penting-penting saja. Okey, seterusnya adapter kat slot. Okey, yang ini part yang paling saya rasa part yang paling kritikal juga yang pelajar-pelajar perlu tahu sebab dia ada kaitan dengan topik 2.5 iaitu adapter card ya. Oh sorry, 2.6 adapter card. Okey. Jadi adapter card slot yang ini juga yang dikategorikan sebagai okey, yang ini kan dikategorikan sebagai built-in component. Okey, ini adalah dikategorikan sebagai built-in component ya. Ini adalah built-in component eh. Ya. Built-in component Maka kalau anda perhatikan kat sini, okey kat ni dia ada dua eh. Okay, kat sini dia ada warna putih. Okey, yang warna putih ini, alright. Okey, yang warna putih ini adalah okey, yang warna putih. Okey, kalau yang warna putih tu Okey, Okay eh. Okey, yang warna putih Okey, yang warna eh saya eh, silap tulis. Ah, ha, sini untuk label dia. PCI slot biasanya dia adalah Berwarna putih. Okey. Dan biasanya AGP slot dia berwarna gelap. Gelap. Ataupun perang lah. Lebih kurang gitulah. Warna perang. Bukan warna perang. Warna perang. Okey. Warna perang ya. Eh. Warna brown ya. Eh. Warna brown. Okey. Baik. Bukan senang tulis terbalik. Oh, Yazid kata bukan senang tulis terbalik. Uh, sorry, saya tak tulis terbalik sebenarnya. Korang ni sebenarnya ilusi optik. Ha, saya tak terbalik sebenarnya. Saya tulis dengan tangan kanan. Tapi sebenarnya bukan saya tulis dengan tangan kanan. Jangan terkejut. Saya tulis dengan tangan kanan. Nampak macam tulis tangan kiri. Ha, nanti saya beritahu apa rahsianya. Okey, baik. Jadi, balik kepada topik adapter kat slot. Jadi, kalau anda nampak ni, yang warna putih. Okey, yang warna putih yang ada kat sini. Yang ini yang disebut sebagai PCI slot. Dan yang warna perang itu adalah AGP slot dan AGP slot selalunya dikhususkan untuk grafik card ataupun disebut sebagai accelerator card atau juga disebut sebagai video card. Ha, itu kena anda tahulah. Selain daripada uh, grafik card yang diletakkan pada AGP slot, semuanya diletakkan pada PCI slot. Okey, baik. Alright, baik. Kita teruskan okay, dengan yang yang lain pula. Okey, ini editor card slot. Okey, ini dia punya uh, penghususan dia. Okey, penghususan kepada uh, PCI dengan juga AGP. Okey, jadi anda boleh tengok kat sini, anda boleh perhatikan. Okey, kalau anda tengok kat sini. Okey, yang okey kadang-kadang dia macam saya cakap tadi, dia warna gelap. Tapi kadang-kadang ada juga yang motherboard dia warna merah, dia warna macam merun-merun sikit kan. Okay, kemudian yang putih sini, yang putih sini ini adalah PCI. Okay, itu saja yang anda kena tahu. Okey, baik. Okey, kita teruskan lagi. Okey, ini PCI adapter card slot. Saya rasa okey. Hak ini pun okey. AJP adapter card slot. Okey. Baik, alright. Yang ini adalah ada komponen dan boleh dikatakan yang ada tersenarai di sini SATA Connector, uh, Bridge. Okay. Yang ini semua adalah dikategorikan sebagai okay, semua ini adalah dikategorikan sebagai uh, ini ada sebagai, -sebagai built-in component. Yang ini semua adalah built-in component. Siapa ada note sekarang boleh tambah kat situ lah. Yang ini semua adalah built-in component lah. Built-in component dia sama juga okay. macam adapter card slot, adapter, uh, adapter card slot, memory slot dan juga processor ataupun CPU slot. Yang ini semua ni ya. Yang ini adalah sebenarnya sebagai built-in component. Okey, baik. Okey, kemudian kita pergi pada summary. Okey, kita nak aa, laju sikit eh. Kita nak pergi pada laju sikit. Okey, summary. Ini semua saya ambil daripada nota saja. Jadi anda tak perlu nak rasa risau. Okey. Baik. Jadi ini adalah summary untuk topik motherboard. Saya rasa semua orang maklum. Okey, yang paling penting sekarang ni anda kena tahu apakah fungsi motherboard? Okey fungsi motherboard jadi kat sini adalah motherboard. Jadi sini adalah senarai ada fungsi-fungsi kepada motherboard lah yang betul saya kata tiga perkataan anda kena ingat. Hold, uh, provide dan carry data. Ini kena perkataan hold, hold component, uh, provide, provide connection to the peripheral devices and carry di carry data. Okey. So carry data to the in the computer ataupun anda boleh fokus kepada dua fungsi ini saja pun sudah memadai iaitu hold many component dan juga provide connection. Itu yang anda boleh ambil point lah. Kemudian, kita kena tahu juga tentang tiga komponen asas yang memang ada pada motherboard. Okey, yang disebut juga sebagai processor slot. Jadi, uh, fungsi dia adalah a slot on the motherboard. Jadi, fungsi dia hold a processor chip. Di kat sini ada memory slot, hold a memory module ataupun hold a RAM tu sendiri ya. Kemudian adapter card slot adalah holder adapter card dan yang anda kena-kena ingat pada adapter card ni ada dua slot yang disebutkan sebagai A PCI atau juga AGP. Ha, itu yang anda kena tahulah. PCI atau AGP. Okey PCI slot adalah AGP slot adalah fokus khusus kepada grafik card ataupun video card ha, dan selain daripada grafik card dan video card semuanya diletakkan pada PCI slot. Dan juga untuk part motherboard ni yang anda kena tahu juga adalah berkenaan dengan built in component okay, dan juga disebut sebagai yang, ayat satu lagi built in dan satu lagi adalah attach component. Ini dua perkara yang asas yang anda perlu tahu. Okay, baik. Alright, kelas. Setakat ini anda okey tak bersama dengan saya? Setakat ini untuk live anda hari ini. Setakat ini anda okey? kiranya okey, sila klik okay. Sila klik OK pada uh, ruangan komen. Kalau anda rasa OK, sila klik OK. OK, sir. Dan sila beri apa-apa uh, apa, komen. Bukanlah komen. Kita nak pergi part yang seterusnya. Sekarang ni OK lah. Kalau OK, sila komen OK, guys. Sila klik OK. Baik. Okey, bagi pelajar-pelajar yang tak sempat nak tengok. Mungkin ada kawan-kawan yang tak sempat nak menonton uh, siaran ni. Nanti siaran ni ada ulangan di YouTube. Boleh tengoklah abi uh, bila-bila masa saja yang anda suka eh. Okey, semua okey. Aku kata okey, Ali Azwan kata okey, okey, okey. Panjang betul wainnya kau orang ya. Alright. Okey, okey, baik. Sebelum tu, semua dah makan tengah hari? Semua dah clear makan? Semua dah relax-relax sekarang ni? Okey. Okey, kita nak masuk kepada part yang ke kedua. Okey, part yang kedua. Eh? Okey, kita nak masuk kepada part yang seterusnya. Alright. Saya sebut nama saya, Alice Yasmin. Ya, yeah, saya sebut nama anda, Alice Yasmin. Saya sebut nama anda, hai apa khabar Alice Yasmin. Alright, saya sebut nama anda. Okey, baik. Kita dah habis dengan part yang pertama berkenaan dengan motherboard. Okey, kita nak masuk pada part yang seterusnya. Okey. Alright, guys, kita akan teruskan dengan part yang seterusnya iaitu apa ini? Ha, saya boleh menampung dia. Apa ni? Saya menyorot Apa dia? Ini adalah CPU. CPU. See you? Ha, are you see me? See you? Alright. Ha, kita boleh buat lawak-lawak sikit. Eh? Okay, baik. Jadi hari ini kita nak sembang tentang CPU. Okay, ini CPU. Ha, saya letak tangan atas CPU. Ha, ini kita nak lepak tentang kita nak sembang tentang CPU. Yang juga disebut sebagai brain of computer. Muka tempat berlakunya prosesor. Ah, okay. Ini adalah CPU. Dan ada tiga perkara yang kita nak bincang. Kita nak bincang. Yang pertama, kita nak tengok function of processor. Kita nak tengok component of processor. Dan step in machine cycle. Hopefully, semua dah tahu benda ni kan. Cuma hari ni kita nak record call sikit. Alright. Baik guys. Okay. Okay, baik kita teruskan dengan notes kita. Alright. Oh, panjangnya. So, alamakal payah tun hafal. Jangan hafal bro. Jangan hafal. Okay, apa itu processor? Processor adalah CPU. CPU is stand for Central Processing Unit. Means anything that happen in the computer, the flow of data instruction have been processed by this processor. Prosesor juga dikenali sebagai brain of computer. Tanpa prosesor, komputer kita bagaikan seperti bangkai yang tidak bernyawa. Bukan uh, bangkai yang tak bernyawa, bangkai memang tak bernyawa. Maksudnya, seperti sesuatu yang tidak boleh berfungsi dengan baik. Jadi, definition of processor, saya tengok dalam soalan exam. Ini saya cek. Nanti kita akan ada juga di daripada sini. Kalau setakat ini, dalam soalan exam, tidak ada soalan tentang definition belum ada lagi lah soalan tentang definition. Sebab soalan definition ni dikira soalan yang ada sana. Yang paling banyak ditanya, okey dalam soalan tentang prosesor ni, yang paling banyak ditanya, okey saya beritahu lah. Iaitu yang paling banyak ditanya tentang, uh, satu ditanya tentang machine cycle. Yang banyak ditanya adalah machine cycle. Okey, dan yang kedua ditanya tentang component. Uh, ini yang saja yang ditanya. Selalunya soalan machine cycle adalah soalan yang berkaitan dengan apli uh, aplikasi iaitu dia akan bagi beberapa aplikasi dan anda kena susun mengikut fetch decode execute store dan komponen biasanya dia akan tanya soalan ni kalau ikut kat sini dia minta kita explain komponen iaitu dua komponen utama pada CPU iaitu CU dan satu lagi adalah ALU. CU is stand for central unit dan uh, uh, bukan central unit control unit sorry ya. CU is stand for control unit dan ALU then for arithmetic logic Ini ni yang biasa ditanyalah. Kalau tengok dalam soalan yang lepas, markahnya ada enam saja dan itu saja soalan yang ditanya. Ha, itu saja. Jadi definition ni bagi saya anda tak perlu nak hafal beria sangat. Okey. Kita bukan mengaj mengajar subjek menghafal, kita mengajar subjek teknikal. ya. Okey, baik. Jadi apa yang saya nak tunjukkan pada anda? Okey, baik. Okey, yang ini pun tak perlulah nak hafal. Eh. Ha, tak perlulah nak hafal senarai uh, orang kata senarai prosesor yang ada. Okay, cukup sekadar untuk senarai prosesor ni, orang setakat ambil yang ada kat sini lah. Iaitu kau tahu jenama dia adalah Intel dengan AMD. ah ha, itu je cukup. Dan kena ingat, soalan kita dalam prosesor ni adalah berkaitan dengan prosesor untuk komputer desktop. ah ha, komputer desktop. Kalau smartphone dia ada yang lain-lain lah kan. Dia ada Kirin, dia ada apa Snapdragon dan macam-macam lagi lah itu untuk processor untuk smartphone tetapi kalau untuk yang ada dalam notes yang biasa ditanya dalam exam biasanya dia akan tanya processor berkenaan dengan desktop PC ha, yang itulah ni ada dua yang popular lah iaitu pertama Intel okey yang kedua ni adalah AMD processor okey tak payah nak nyatakan tak perlu nak nyatakan i7 ke i8 ke i8 tak ada i7 ke i9 tu tak perlu just nyatakan dia punya kalau ditanyalah give the manufacture of uh, processor. Kena tahulah Intel dan AMD. Okay, baik. Okay, yang ni tak perlu. Okay, yang ni pun saya rasa okay, anda kena hapas sikit lah kot. Okay, control unit ni. Okay, kita tengok sikit definisi control unit. Alright, jadi control unit adalah dapat diterangkan sebagai direct and coordinate most of the operation in the computer. Okay, dalam exam, kalau ditanyalah explain uh, the function of control unit, kamu fokus kepada kenyataan yang pertama sini saja sudah memadai. Ambil ayat yang okay, pertama ini saja sudah cukup. Iaitu kita berkaitan dengan direct dan coordinate most of the operation. Ataupun nak tukar ayat sikit pun boleh sebenarnya. Direct and coordinate operation in the computer sahaja pun boleh juga. Ayat kedua ni perlu tak? Ayat kedua ni kalau dia cita, minta kita terangkan dari segi fetch decode execute store lah. Di mana CU juga peranan untuk decode uh, instruction and send the instruction to the ALU. Okey, okay. Kemudian kita pergi kepada komponen yang kedua. Komponen yang berkawan dengan control unit. Okay. Ada juga dalam exam kadang-kadang ditanya a main component. In main component di dalam prosesor. Main component dalam prosesor. Okay. Antara CU dengan ALU ni Okay, CPU adalah main component. Kalau ditanyalah dalam exam, main component of CPU. Sebab CPU ni banyak sikit kerja dia. Sebab dia fetch daripada memory. Kemudian dia juga yang decode. Kemudian baru dia hantar ke uh, aromatic logic Unit alu untuk execute. And then baru dia akan store di dalam memory balik. Okay, baik. Alright. Jadi aromatic logic ni. Okay, jadi perform. Jadi nama pun. Okay, untuk tahu cerita tentang explanation tentang aromatic logic ni. Nama pun perkataan ni aritmetik kat sini. Okey, aromatic. Jadi dia perform aromatic comparison and other operation. Ataupun kamu boleh juga cakap perform aromatic for example plus minor tolak darab bahagi ataupun apa-apa saja logical operator dipanggil sebagai comparison operator. Bagi sekejap contoh. Ayat tak perlu terlalu direct uh, drag sangat lah. Maksudnya terlalu fit sangat ataupun terlalu standard. Asalkan ada perkataan perform aromatic comparison ataupun perform arithmetic and mathematical operation pun boleh diterima sebagai jawapan. Dan jadi kenyataan kat sini, control unit dan alu work together okay, to perform processing operation. Okay, baik. Ha, Puan Siti Sakinah Puan Siti Sakinah kata fokus, fokus, fokus. Okay, you all semua okay? Takkan ni okay semua? Kalau okay, sila komen. Okay sir, we are good sir. Alright ya? Eh? Okey, baik. Fuh, nak juga ya. <laughs> Berdiri ni kan. Okey, baik. Okey, kita dah masuk part prosesor. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, saya nak pergi kepada gambar jar lah. Ha, ah, ni gambar. Oh, hilang muka saya terus. Mana saya? Haa, ah, tu saya. Ha, nampak? Ada ah, eh. <laughs> Okey, baik. Kita pergi kepada ni ya. Ha, ah, ini adalah perkara yang kedua yang terpenting dalam prosesor iaitu kita nak tengok dari segi machining cycle. Okey, machine cycle. Kita tengok machine cycle. Okey, machine cycle setakat ini saya dah tengok tiga kali. Ah ha, kali soalan machine cycle ni kalau dalam exam saya dah tengok tiga kali paper, ha, dari 2018, 2019, 2019, 2020 dan 2020, 2021. Uh, kebanyakan soalannya adalah dalam bentuk seperti yang saya maklumkan tadi bentuk aplikasi iaitu dia minta kamu dia akan berikan beberapa uh, tugasan okey kemudian kamu dikehendaki menentukan okey menentukan mana satu fetch mana satu decode execute store saya rasa kalau you all follow soalan tutorial pun ada ya kenyataan macam tu ya jadi kita nak tengok sikit lah okey apa itu fetch okey fetch ni perkara penting yang anda kena ingat bila fetch ya Ingat, apakah komponen yang terlibat? Itu yang paling penting. Dalam uh, okay, dalam topik machine cycle ni, di okay, dalam topik uh, machine cycle ni, okay, yang paling penting adalah identify komponen identify komponen related. Okey, kita kena tahu menentukan apakah komponen-komponen yang berkaitan untuk setiap step-step uh, tersebut. Contoh untuk fetch. Okay, contoh untuk fetch. Okay, fetch, kamu kena tahu yang berkaitan adalah okay, control unit. Okay, yang berkaitan adalah control unit. Itu fetch. Kemudian kalau berkaitan dengan decode, okay, kalau decode pun dia adalah control unit. Cuba ingat dulu component. Maksudnya fetch control unit fetch. The instruction from the memory. Okay, memory ni maksudnya memory, volatile memory lah. Kemudian decode, control unit decode the instruction that command and send the instruction to the alu. Dan seterusnya untuk execute, okay, alu perform calculation on the data. Kemudian bila store, the result are store back ataupun dia dikembalikan balik kepada memory. Jadi kena tahu yang di pertama, perlu kena pasti. Control unit dipegang mana? Dipegang fetch decode. Okay, execute adalah Uh, element teknologi unit dan juga store. Seterusnya yang perlu anda tahu okey yang perlu anda faham juga adalah berkenaan dengan dia punya soalan yang berkenaan dengan ini. Ha, ini yang paling banyak ini. Ha, ini contohlah. Ha, ini contoh soalan, uh, yang uh, aplikasi, eh? okay, soalan yang berbentuk aplikasi ya. Okey soalan yang berbentuk aplikasi. Okey, kalau soalan yang berbentuk aplikasi. Okey, jadi anda boleh tengok ke sini kat situ soalan dia. Okey. Saya saya nak memadam lightbox saya ni. Huh. Ha, tu dia. Tu dia. Okey, jadi ini adalah soalan berbentuk aplikasi. Okey, juga banyak ditanya. Ini di dalam soalan exam. Okay, pertama ada fetch, control unit fetch the instruction. Ini salah satu contoh lah fetch the instruction. Contohnya arahan yang diberikan adalah example a user enter instruction Y A darab B and data A100 B8 into the okay, memory. Okey kat sini. Kemudian yang pertama bila dia nak melaksanakan task ini, control unit dia akan fetchkan lah instruction tersebut. Okey instruction tu adalah yang arahan untuk melakukan penambahan Y sama dengan A darab B dan data kemudian dia akan decode di control unit adalah interpret. Okey. Senang cerita lah saya tak payah nak cerita terlalu panjang. Bila cerita tentang fetch, maksudnya dia ada sesuatu yang diambil. Perkataan lain untuk fetch ni, kadang-kadang lah perkataan lain adalah juga perkataan seperti read. Okey, perkataan seperti read. Okey, dia read data. Contoh macam dalam dalam soalan exam, contoh yang dalam soalan exam 2020, 2021 ditulis read image. Okey dia boleh perkataan read image. Kalau perkataan read image Okay, perkataan read ni sebenarnya dia sama juga dengan fetch. Okey dia sama juga dengan eh fetch. P A F E T C okay, H. F E T okey F E T C H. Okey read dengan fetch ni adalah benda yang sama. Jadi kalau dalam exam kata read, ah ha, itu adalah fetch. Decode maksudnya dia interpret. Kalau dalam exam, okey decode tu dikaitkan dengan Uh, process into digital image. Okay, process uh, into uh, digital image. Maksudnya, contohnya dia melakukan satu proses lah. Satu, satu proses, kemudian execute, maksudnya dia akan melaksanakan benda tu. Contohnya, dia send the image to the printer. Ha, kemudian, barulah pada fresh execute store, keep the download image. Perkataan keep. Okay, perkataan keep juga. Dia kaitan dengan store. Okay, dia kaitan dengan store dan ia berkaitan dengan Okay, yang bahagian bawah ni lah Iaitu store uh, The item, the uh, the information To the uh, Storage device ke ataupun di store balik Ke dalam memori tu sendiri, okay Boleh eh, alright Okay, baik Alright, saya Teruskan lagi Okay, apa yang ada lagi dalam Prosesor, okay, ini adalah contoh uh, Aplikasi lah Okay, ini adalah contoh uh, gambar berkenaan dengan uh, apa yang berlaku di dalam machine cycle. Yang anda boleh tengok sendiri kat sini, apalah yang sebenarnya yang berlaku dalam machine cycle. Kalau anda perhatikan kat sini, okey, uh, sesuatu yang dimasukkan menggunakan keyboard. Kemudian yang itu adalah step yang pertama fetch, maksudnya bila kita masuk satu keyboard, okey sesuatu yang dimasukkan itu akan pergi kepada memory memory akan di fetch Okay, okay, akan fetch okey kat sini kita tengok dia akan fetch kemudian dia akan decode execute dan store balik ke dalam memory okey baik alright okey baik okey yang ni adalah uh, uh, dia punya ringkasan eh yang ini sebenarnya adalah ada note saya rasa you all boleh baca sendirilah okey ini memang dah ada dalam notes Okay, sebenarnya kita ada satu sesi lagi sebab saya nak bagi sedikit uh, tips ya. Tips untuk anda hafal. Okay. Alright. Okay, sekarang kita masuk kepada uh, topik yang ketiga, 2.3 iaitu memory. Okay, setakat ini kalau untuk soalan exam, untuk topik memory, kalau saya tengok ya. Okay, untuk topik memory markahnya 6 markah dan juga tidak ada soalan tentang definition. Soalan definition tak ada. Memang soalan definition memang tak ada. Yang anda kena fokus macam juga saya kata untuk motherboard ya. Untuk topik memory anda kena fokus kepada yang ni ya. Iaitu function of memory. Okay. Function of memory. Anda kena tengok pada function of memory tersebut ada dua. Okay, kalau tengok ayat kat sini dia ada macam ayat ni nampak jangan satu ayat je kan. Dia ada dua point yang besar kat situ yang anda kena tahu. Pertama, function of memory adalah, okay, ayat yang pertama adalah daripada sini. Okay, to store data and instruction waiting to be executed by the processor. Ini yang pertama. Okay, ini adalah yang pertama. Okay, yang pertama. Okay, uh, function memory to store data and instruction. Ataupun cuba ingat satu lah. Perkataan yang pertama yang kena ingat, to store. Okay, cuba tengok dia punya verb dia. Dia punya kata kerja to store. Kemudian waiting to be. Okay, waiting to be execute. Eh? Waiting to be execute by the processor. Maksudnya memory ni adalah untuk menyimpan data dan instruction sebelum ia dilaksanakan, sebelum di execute, sebelum digunakan oleh processor. Itu adalah fungsi yang pertama. That is the first function. Sebab dalam soalan exam yang sesi lepas, Uh, dia minta describe two function of memory. Jadi itu fungsi yang first function lah. Store instruction and data to be execute by the processor. Senangnya kan? Okay, kemudian yang kedua adalah kemudian dia masih lagi to store juga kat sini. The result ni maksudnya to store okay, dia buat to store to store result of processing the data ataupun to store information in the computer pun boleh juga. Ha, itu dua fungsi dia. Jadi fungsi yang pertama yang ini, fungsi yang pertama yang ini adalah to store data instruction waiting to be executed by the processor. Dan yang kedua adalah store, ke okay, store result of processing of data ataupun store the information. Okey. setakat ini okey? Kelas? Okey. saya tak boleh nak dengar suara. Saya dengar suara saya seorang saja. Mungkin anda boleh memberikan sedikit keriangan pada saya pada komen. Bagaimana keadaan sekarang? Anda okey? Masih lagi boleh bersama dengan saya. Kita ada okey. Ani kata okey. Dah pendek je. Okey kan. Saya tak tahulah suara tak ada kan. Okey kita ada lebih kurang tujuh minit lagi saja untuk kita lihat pada hari ini. Okey tak apa. Alright. Okey. Salsal bila kata okey. Panjang wide dia. Okey ya. Eh? Alright, baik. Jadi kita teruskan ke definition of memory. Function of memory sudah. Okay, ha, ini yang paling penting. Okay, dalam memory ada dua. Volatile memory, non-volatile memory. Okay, yang ini pun ada ditanya dalam exam. Ha, ini pun banyak ditanya dan biasanya soalan yang berkaitan dengan volatile dengan non-volatile ini adalah soalan berkenaan dengan okay, saya padam sikit. Untuk soalan volatile memory dan juga non-volatile memory, Okey, selalunya soalan yang ditanya Okey, soalan yang ditanya adalah berkenaan dengan dia punya okey dipanggil versus lah. Ha, versus. Volatile memory versus non-volatile memory. Ha, volatile memory versus non-volatile memory. Ha, balik. Ingat tu. Okey. Biasanya akan ditanya soalan macam itu yang soalan yang orang kata standard yang selalu ditanya dalam exam. Okey, jadi kita untuk itu, saya nak teruskan uh, memori ni kepada benda yang paling penting lah. Okey. Kita pergi benda yang paling penting. ini tak payah tu ayah dulu. Oh, sorry okay. tak. Okey. Alright. Ah, ha, yang ni yang part yang paling penting yang saya nak anda ingat betul-betul. Ha, ini part yang paling penting dalam memori ya. Dalam topik memori, ini part yang paling penting iaitu yang pertama kita tengok ya. Eh, volatile memory, non-volatile memory. Okey. Sekarang ni cuba tengok nota ni betul-betul supaya anda tak keliru. Okey, yang warna biru ni, yang warna biru dua ni, okay, yang warna biru ni adalah example of each of volatile memory. Ha, jangan, sebab ada pelajar dia ingat macam, uh, okey, dia tahu dia ingat satu je, RAM and ROM. Tapi dia lupa volatile and non-volatile. Okey, kena ingat betul-betul. Dalam topik memory, ha, kena ingat ya. Eh. Kita susun sikit kita punya mindset ya. Eh. Kita susun sikit. Dalam topik, memori, uh, dalam topik uh, memory, okey, pertama memory, Okey, pertama anda kena tahu dia ada dua, satu volatile, satu non volatile. Itu yang pertama. Kemudian anda kena tahu example, example untuk setiap ni. Contoh untuk volatile adalah RAM. Contoh non volatile adalah ROM. Dan di bawah RAM ni ada lagi beberapa sub-sub contoh lah yang disebut sebagai SDRAM, uh, dipanggil SRAM, okay SRAM kita ada DRAM dan juga kita ada satu lagi MRAM ataupun magnetoresistive magnetorestrictive RAM ah ha, tu dia. Okey, baik ya. Okey, kalau macam ROM, kita ada PROM, kita ada EPROM dan kita ada satu lagi disebut sebagai EEPROM. Ah ha, ini kena ingat. Jadi, yang ini semua ni uh, RAM, SDRAM, MRAM semua ni M -E prom, me -E prom, ee prom. Dia ni adalah example dia. Jadi bila nama example dia cerita je sama je lah untuk non volatile. Jadi kena tahu lah volatile dengan non volatile ni adalah types dia, jenis dia ya. Okey yang pertama yang kita kena tahu volatile memory. Okey perkataan yang paling senang. Loss. Okey untuk non volatile uh, untuk volatile memory loss content. Okey, power. Okey, loss content power off. Oh, Okey, loss content power turn off itu kena ingat lost lost content apa dia lost content power off itu volatile memory non volatile memory content will not lost if the computer turn off ah itu je ayat yang paling mudah ataupun ayat yang standard yang ada kat sini ditulis will dia okay, dikte will retain retain ni maksud dia akan kekal permanen kat lah. Kemudian barulah kita masuk pada kalau dia minta perbezaan kalau dalam exam minta perbezaan antara RAM dengan ROM ah ha, bawalah kamu kena nyatakan ini adalah RAM adalah volatile memory dan kena berikan sedikit explanation lah kalau ROM non volatile will keep its content when the power is turned off Okay, RAM can be read from and written by processor ROM data is pre-record read only dan juga yang kedua RAM it is temporary scratchpad that uh, near, uh, that the processor used with while carrying in the instruction to start the computer. Okay, sebenarnya yang ayat bawah ni panjang. Kamu ambil dua yang atas ni saja sudah memadai. Ambil dua ni saja. Kalau tanya saya dalam exam, fokuskan kepada dua ni saja. Yang ini dengan yang ini untuk RAM, untuk ROM, ambil yang ini, ambil yang ini. Cukup. Data is pre-recorded pre-recorded saja untuk yang ini pun dah sudah dikira sebagai jawapan. Okay, boleh. Okay, kita dah habis dengan 2.3. Okey, kita dah habis 2.3. Jam menunjukkan 3.28 petang. Okey. Kita dah habis proses motherboard. Kita dah habis prosesor. Kita dah habis memori. Okey, boleh tak saya nak tanya kepada yang ada kat sini? Okey, ada lagi berapa lagi topik hardware yang kita tak cover lagi? Tolong tulis pada ruangan komen. Komen yang tepat akan menerima hadiah dari saya. Apa hadiahnya? Ha, tunggu anda datang nanti balik ke KMPK Baru saya akan bagi hadiah Cepat Pe Pe Komen yang pertama Akan menerima hadiah special daripada saya Hadiah akan diberikan Sejurus selepas anda datang Anda dah korenti 2 minggu nanti ha, Anda datang bila ya? Oh, SEL lambat lagi ha, Tak apa, saya simpan hadiah untuk anda Okay Berapa lagi sub topik? Okey, Farisha kata empat sub topik lagi. Okey lagi. Tak, saya nak topik hardware. Dalam topik hardware berapa lagi sub topik yang saya tak bincang lagi? Kita dah cakap ni 2.1, 2.2, 2.3. Ada berapa lagi? Cepat, cepat. Emma Sharina. Okey, kita dah menerima seorang pemenangnya iaitu Emma. Okey, Farisha kata empat, aku kata empat. No. Jawapannya adalah tiga saja tuan-tuan. Kita ada tiga saja lagi sub topik yang belum kita bincang untuk hardware. Okey, tapi kalau ikut chapter 2 satu lagi 2.7 iaitu sistem software. Okey, empat salah, Farahin bukan 4, Ali bukan 4, tiga lagi. Untuk topik hardware, untuk topik hardware kita ada tiga saja lagi. Okey, baik. Jadi saya rasa a uh, saya rasa cukup sampai topik 2.1, 2.2, 2.3 dulu. Okey. Untuk topik 2.4, 2.5 dan 2.6 saya ada sesuatu yang saya nak kongsikan pada anda. Okey, terima kasih Puan Siti Sakina. yang dikongsi pada komen tu Puan Siti Hakina. untuk topik hardware 2.1 hingga 2.6. 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5, 2.6. Okey, uh, jadi untuk topik hardware ni ada 6 subtopik topik saja. Kita dah bincang 3. 2.1, 2.2, 2.3 jadi kita ada untuk topik hardware ada tiga lagi sub topik yang kita tak bincang dan saya akan rumuskan ketiga-tiga sub topik untuk hardware itu dalam sesi yang kedua ni. Okey, baik. Alright. Okay, baik. Syakirin, Hitrit Roshan. Okay, Puan Siti Sakinah nak kita masuk pada topik yang ke seterusnya ya. Okay, mandangkan saya tak nak cover 2.4 sebab saya rasa banyak sangat. Saya Kalau saya cover sampai 2.6. Tapi saya akan bagi sedikit ringkasan eh, kepada anda. Dan untuk hari ini, okay, kita nak main-main sikit. Bukan main apa. Saya nak bagi tips kepada anda bagaimana untuk kita... Alright. Ini topik yang telah kita tengok tadi. Okay. Baik. Alright. Okay. Sebelum kita masuk kepada subtopik kita ini... Okay. Bentar ya. Saya nak edit sikit. Bentar. Okay. Alright. Okay. Dah hilang pun. Okay. Baik. Okay. Sebelum kita pergi kepada... Ah. Uh, siapa yang yang jawab tadi? Saya nak tengok. Okey, Erna Syarina. Okey, saya catat nama eh. Okey, saya nak catat nama. Okey, untuk soalan pertama Johan. Erna Syarina. Okey, Erna Syarina. Okey, nanti Erna Syarina boleh tuntut hadiah kat saya selepas anda berjaya masuk ke kolej nanti. Okey, anda dapat masuk kolej nanti? anda boleh tuntut hadiah dengan saya, boleh cari saya. Okey nak saya. Okey, jadi saya ada lagi soalan-soalan yang untuk anda, untuk anda jawab pada hari ini. Okey, saya ada untuk okey Johan untuk question yang pertama. Okey. Kita ada pergi kepada question yang kedua. Okey, kita nak buat question yang kedua. Saya nak tanya pada anda siapa jawab cepat, dia akan dapat ah uh, dia. Okey, positifkan hafazan. Okey, kejap saya ada dua soalan yang saya nak bagi. Okey, soalan pertama saya kepada warga-warga SES yang ada di luar sana. Okey, soalan pertama saya, soalan kedua saya. Tadi soalan yang pertama, soalan kedua saya. Okey, berikan. Okey, soalan saya, saya nak tulis dalam Jawi. Berikan Okey, berikan dua. Contoh. Okey, berikan dua contoh. Contoh apa? Berikan dua contoh built-in component on motherboard. Okey, berikan dua contoh built-in component on motherboard. Okey, siapa boleh jawab cepat? Jawab di ruangan komen. Saya akan tengok komen siapa yang paling laju. Ah, come on. Soalan kedua ini. Okey. Siapa yang boleh berikan dua contoh built-in component pada motherboard akan menerima hadiah special daripada saya nanti InsyaAllah. allah Saya okay. Kau orang masuk nanti saya akan berikan hadiah pada anda. Cepat. Okey, berikan dua contoh. Okey, berikan dua contoh built-in component on the motherboard. Cepat-cepat. Posisi kena cepat. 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 Okey, come on guys. Berikan dua contoh built-in component on motherboard. Come on, Muhas? Come on. Siapa ya? Kawan Muhas, Amin Syah. Okey, come on. Siapa boleh jawab? Berikan dua contoh. Ini soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua hari ini. Question number two. Berikan dua contoh. Processor slot and memory slot. Ya, benar. Daini Hajidah. Terima kasih. Daini. Daini boleh beritahu saya anda daripada kelas mana Daini? Daini dari kelas mana? Boleh saya refer pada persyarat anda nanti? Daini. Dan juga Erna Sharina daripada kelas mana? Erna pun pastinya pelajar kelas saya rasanya ni. Okay. Alright. Saya dah dapat jawab uh, ni. Dayini ni boleh tak beri pada ruangan komen? Anda dari kelas mana? Dayini ni dengan Erna Sharina. Okay. Kita ada satu lagi soalan. Ha? Farisha? Ha? Farisha se? Saya kirim Farisha dah respon dulu. Uh, dulu. Oh Farisha dulu. Saya sekejap. Saya tengok. Farisha. Oh saya tak perasan. Oh ya yeah, Farisha minta maaf dari ini Farisha dah komen dulu. Sorry dari ini. Sorry dari ini. Sorry sorry saya tak perasan. Okey, terima kasih kepada Mina. Okey, tak apa tak apa. Terima kasih kepada Farisha ya. Okey, terima kasih. Okey, Farisha dulu okey. Alright. Farisha yang dah jawab dulu ya. Okey, jadi Farisha yang dapat soalan yang kedua. Okey, baik. Sorry ya kepada Dai Okey, kita pergi pada soalan yang ketiga. Question 3. Okey, soalan ketiga saya adalah sila dengar betul-betul. Okey, soalan ketiga saya ada satu lagi soalan untuk anda. Pernah Sharina T2TC. Ah, itulah pelajar kelas saya ni. T2TC. Terima kasih. Uh, Farisha, kelab apa? Lupa. <laughs> uh, Farisya. Sorry dah ini ya. Sorry dah ini. Okey. Farisha. Okey, kita pergi pada soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga. Uh, apa yang saya nak tanya? Two types of adapter card slot. Okey, two types of adapter card slot. Okey, kamu guys. IDE connected fan header. Oh, habis dah. Soalan tu. Okey, kita pergi pada soalan yang ketiga two types of adapter card slot. Two types of adapter card slot. Come on guys. Apakah jawapannya? Okay, two types of adapter card slot. Okay. Oh, okay, Farisha T2 TC juga ya. Okay, Farisha T2. Okay, come on guys. Soalan yang ketiga daripada saya. Okay, two types of adapter card slot. PCL alamak ipar Rayana. Aduh, PCL bukan PCI kelas. Nurin yang dapat jawab yang betul iaitu PCI slot and AGP slot. Okey, tanya Nurin. Nurin yang dapat alamat uh, PCL datang mana PCM ke? Okey, mungkin terlalu laju nak menjawab ya. Okey, jadi jawapannya betul daripada Nurin. Nurin kelas mana? Yes, yeah, tanya. Oh, terima kasih Encik Azlan. Encik Azlan ada bersama dengan kita hari ini. Selamat datang Encik Azlan. Kita sudah sampai ke penghujung. Encik Azlan. terima kasih Encik Azlan atas support anda. Okey, pada Irisha dan Ifa kenapa hampa tulis PCL? PCL tu lain. Uh, PCL tu benda lain. Dia ada PCL tapi PCL tu dalam programming adalah PCL. Okey, untuk uh, apa ni? Hydraulic uh, programming eh. Hydraulic programming. Okay. Okay. Ha, ha, ha. Gelak Ifat. Terlaju sangat tu. Okey Nurin terima kasih. Kita yes, sudah ada tiga, jawab, uh, tiga Johan untuk hari ini. Cukuplah. Untuk soalan. Okey. Guys sekarang kita akan masuk kepada uh, part yang terakhir untuk hari ini. Okey jadi untuk part yang terakhir ni saya nak anda keluarkan jari anda. Okey keluarkan jari anda. Okey keluarkan kelima-lima jari anda yang comel-comel tu. Okey alright. Okey hari ini kita nak membuat sedikit macam yalah sebagai satu tips lah. Tips ni bukannya kata dengan tips ni boleh jawab semua tak tapi sebagai satu orang kata pembuka idea kepada anda untuk memahami topik hardware eh, di dalam komputer sistem ni eh. Okey jadi untuk tu okey Nurin T1 T4 eh. Okey Nurin T1 T4 okey tanya Nurin eh. Okey terima kasih. Nurin T1 T4. Okey baik. Eh tak apa nampak. Sekejap, eh. Nurin T1 T4. Okey, Nurin T1 T4. Okey, jadi kita akan masuk kepada part yang kedua. Okey, saya nak anda keluarkan lima jari anda. Okey, keluarkanlah lima jari anda. Okey, saya nak anda pergi tekaplah dekat kertas ke mana-mana. Saya tekap kat cermin saya ni. Okey, saya nak lukis Okay, Okey, lukiskan. Tekap jari anda. Sekejap eh. Okay Okay. Alright. Mana ni? Ah, okay, ni. Okay, tekapkan jari anda di kertas. Ini nak anda buat. macam ni. Okay, saya tekap ni. Okay, ah, ini macam budak-budak suka ni. Ah, kau ambil tangan adik kau. Suka dia. Haa, ah, okay. Kita buat. Alright. Allah, tak nampak lah. Warna merah tak nampak. Okay, saya pakai warna lain lah. Ya eh saya tukar warna lain dulu. Okey, ambil jari anda. Okey. Okey, mari kita lukis jari anda di kertas. Saya conting di cermin saya je sekarang ni. Okey, ini cara untuk kita nak macam bukanlah nak ingat, lebih kepada nak macam mana kita nak keluarkan idea. Ha, tu dia. Ha, oh, tu dia. Bos tangan saya. Oh, tu dia. Pum, oh, pum. Oh. Ha, tu dia. Okey, hari ini kita akan pergi kepada satu idea yang dipanggil sebagai Hitrit Roshan Hand. Okey, kenapa saya kata Hitrit Roshan Hand? Semua kenal Hitrit Roshan Hand? Okey, Hitrit Roshan Hand ni, kalau anda yang nak tahu, okey, nanti saya kongsi kepada anda ya. Hitrit Roshan Hand ni adalah salah seorang pelakon, ha, pelakon ha, Bollywood. Okey, pelakon Bollywood di mana pelakon ni, dia ada benda yang pelik sikit yang dibuat bukan dia pelik. Dia ada satu benda yang ajik pada dia, mukanya smart, handsome, badan sasa, sado. Tetapi dia ada satu kekurangan di mana, siapa tahu kekurangan apa pada introduction ni? Boleh tulis pada bahagian komen. Siapa boleh komen? Ataupun anda boleh search kat Google kan ni, apa masalah introduction ni? Dia handsome. Tapi dia ada masalah sikit dengan dia. Masalah sikit. Dan dia ada kaitan dengan jari. Ha, siapa boleh search di Google sekarang ni? Okay. Apa masalah hitrit rosional ni? Ha, hitrit rosional ni. Apakah masalah isteri Ocean Hair ni? Ha, isteri Ocean Hair ni. Okay, dia handsome tapi dia ada sedikit masalah pada diri dia. Siapa boleh tulis di ruangan komen? Siapa search kat Google? Apa masalah saya cakap ni kan? Fasiha, pandai Fasiha. Pastinya Fasiha adalah peminat heterosin tegar. Okey, terima kasih. Extra ibu jari Liana, benar. Heterosin, dia ada extra ibu jari yang dipanggil jari yang keenam. Haa, ni dia. Jadi, Habis tu, apa kaitan dengan yang kita nak belajar ini se? Haa, ni. Nanti saya cerita. Okey, dia. Alamak, eh. Semua dah habis lah. Haa, ni. Dia ada jari yang keenam. Haa, tu dia. Dia ada jari yang keenam. Okey, normal manusia biasa. Okey, manusia biasa dia ada lima jari kan? Okey, ini jari yang pertama, jari kedua, jari ketiga, jari keempat, jari kelima. Kita Roshan dia ada jari yang keenam. Ini jari pertama, dua, tiga, empat, lima. Dan ini adalah jarinya yang keenam. Haa, itu Roshan, eh. Okey, jadi apa yang sebenarnya saya nak cerita kat sini? Ha, apa yang sebenarnya saya nak cerita kat sini? Tadi sebelum nak cerita, nak ha, ha, okay. ja, saya nak cerita, saya nak padam dulu lah. Banyak sangat ni. Nama tu saya tak boleh padam. Okey, sekejap. Saya nak padam dulu. Apa yang ada kat sini? Okey, jadi apa kaitan heat rate Russian hand dengan hardware? Okey, heat rate Russian hand kaitan dengan hardware. Okey, kita sembang ya. Eh. Okey, baik. Sekarang ni anda tunjukkan saya ibu jari. Okey, kita ambil ibu jari kita yang pertama okey kita piong. ah kita ambil ibu jari ah, okey ibu jari okey ibu jari adalah satu jari yang sekiranya ia dipatahkan ha ah, cuba patah ibu jari anda cakap eh jangan patah oh jangan patah patahkan ibu jari anda okey alright patahkan ibu jari anda dan cuba bayangkan anda pegang gelas tanpa ibu. Hey, saya ada ah, bekas tapu yang saya kat sini Okey, selalu saya pegang, ah ha, ini caranya kan. Okey. Sekarang ni saya tutup ibu jari saya, saya pegang tapu ni. Dia akan jadi macam ni. Okey, maksudnya kalau saya nak nak pegang dia, saya terpaksa susahlah. lah. kata nak pegang daripada tepi, ha tu dia. Ha susah kan? Jadi kat sini perkataannya apa ibu jari ni? Okey, ibu jari ni okey dia katanya kalau dia tak ada ibu jari kita ni Okey, ibu jadi bila tak ada okey maksudnya kita susah nak pegang. Susah nak pegang maksudnya susah untuk apa? Pegang dalam bahasa Inggeris apa dia? Siapa boleh bagi tahu kat komen? Pegang dalam bahasa Inggeris apa dia? Pegang. Dalam bahasa Inggeris apakah perkataan untuk pegang? Okey, ibu jari tak ada susah nak pegang. Pegang ni apa dalam bahasa Inggeris? Ah, ha, cepat siapa boleh tulis di ruangan komen. Cepat, ha, support saya. Hold. Pandai Farisya. Pegang dikaitkan dengan hold. Ha, nampak? Okay. Hold. Terima kasih Enah Sharina. Terima kasih. Hold. Maksudnya, ibu jari kita ni. Okay. Hold. Terima kasih Harith. Maksudnya, ibu jari kita ni. Bagaimana kita nak kaitkan dia dengan uh, hardware, komputer? Ibu jari ini berperanan supaya jari kita ni boleh dipegang dan boleh memegang sesuatu dan ibu jari ini kita kaitkan dia dengan motherboard. Okey, boleh tak? Okey, sebab motherboard fungsi pertama motherboard adalah hold the okey, motherboard ada fungsi pertama adalah hold component in the computer. Hold the component in the computer. Ha, itu yang pertama. Ingat, ibu jari. Hari ni kita tengok ibu jari hold. Oh, ibu jari ni Maksudnya kau tak ada ibu jari, aku payah nak pegang satu benda. Pegang dalam bahasa Inggeris maksudnya hold. Maksudnya ibu jari ni dikaitkan dengan motherboard. Motherboard fungsinya adalah to hold the company. Baik. Dan satu lagi, bila kataan dengan motherboard, mother. Okey, seorang so ibu, bila ada anak, dia nyusukan anak dia. Okey, dia pegang, dia dah hold lah. Katakan dia seorang so ibu, dia pegang anak, dia susukan anak dia. Okey, dia guna susu badan. Maka bila dia susukan badan anak dia, itu mewujudkan apa? Ah, ha, cuba tiga. Seorang ibu, seorang ibu menyusukan anak, menyusukan anak. Dia menghujukkan apa? Dia menghujukkan apa? Seorang ibu menyusukan anak. Dia menghujukkan apa? Ha, menghujukkan apa? Ha, cepat, siapa boleh tulis dekat uh, bahagian komen? Seorang ibu memegang dan menyusukan anak. Dia menghujukkan apa? Dia menghujukkan satu yang disebut sebagai connection. Nah, connection antara seorang ibu dan seorang anak. Jadi connection juga kalau nak kaitkan dengan motherboard, okey dua perkataan ya, hold dan juga connection dia berkaitan dengan motherboard lah. Motherboard hold the component. Okey, motherboard hold the component. Kemudian bila dia hold the component, okey, kemudian motherboard tu menyusukan komponen sebut ah boleh lah. Dia menghujukkan connection connection to the peripheral device. Yes, betul dah ini connection pandai. Ah ha, itu dia. Dan susu yang mengalir ke dalam badan bayi itu dalam komponen itu itulah dikenali sebagai carry out data in the computer. Ah ha, dah. Jadi ibu jari ni kena ingat ia kaitan dengan motherboard. Ibu jari boleh pegang barang, hold, hold the component. Okey, ibu jari, seorang ibu memegang anaknya, menyusukan anaknya, maka mewujudkan connection. Okay, jadi motherboard provide a connection okay, to the peripheral devices. Jadi bila seorang anak tu minum susu, susu yang mengalir ke dalam badan anak dan membesar sebagai baby yang sihat, maka dia akan jadi carry out. Susu tu adalah carry out data in the computer. Okay, terima kasih pada yang komen ya. Baik, seterusnya. Jadi kita yang kedua. Okay, jadi yang kedua. Okey, semua angkat jari yang kedua. Okey, ini jari yang kedua disebut sebagai jari telunjuk. Okey, jari telunjuk ni okey. Dia selalu digunakan untuk apa? Okey, selalu kalau kita tengok cikgu-cikgu selalu kata, -kata kan. Okey, cikgu tanpa men tanpa cakap dia buat tanda macam ni. Macam kamu kat rumah kan, bising-bising-bising-bising, mak apa, apa pun buat macam ni. Hmm. Itu maksudnya dia suruh diam. Maksudnya tak cakap kan? Maka bila seorang ibu, seorang ayah, seorang bapa ataupun seorang ibu buat macam ni pada anak murid dia, maka kita boleh interpret. Kita tahu oh, ataupun seorang lelaki, okay, jalan-jalan-jalan dia nampak seseorang dia buat macam ni. Oh, kita tahu Lelaki tu gila. Kita tak payah cakap apa bila buat macam ni, hang, kita tak payah cakap. Saya tunjuk kamu usaha ni, you ni. Ah, kita kata apa? Hang gila. Kerana apa? Kita boleh interpret. Jadi ibu jari sorry jari telunjuk ini ini yang lah kita kaitkan dengan prosesor. Ha dia boleh interpret. Sebab dengan jari ni kita boleh interpret. Kita buat macam ni, macam sini. Ha, kita tak cakap you. Ha kita akan buat macam ni. You. Ha, tak ada orang tunjuk orang macam ni. You. Tak ada orang tunjuk dengan ibu jari. You. Ibu jari ni ada tapi tak sopan lah kan ibu jari, ibu jari ni pelik sikit. Kalau orang macam ni orang nak marah you. Datang sini. Ha jadi dia gunakan jari ni. Maka kita boleh interpret. Jadi fungsi prosesor adalah tu interpret and carry out basic data and instruction in the computer. Ha cerita-cerita tentang prosesor tu apa dia punya fungsi dia, prosesor tersebut, okey, apakah komponen dalam prosesor tersebut? Ah ha, itu kena buka nota lah. Ini lebih kepada idea, Okey. Jari yang ketiga, saya ke AV dulu, kita pergi kepada jari yang keempat. Okey, boleh tak saya tanya guys yang ada kat sini? Selalu jari manis ya. Jari yang keempat ni selalu kita buat apa? Lalu jari yang keempat ni. Ah ha, jari yang keempat ni kan. Ah ha, jari yang keempat ni, selalunya kita letak apa? Pada jari yang keempat ni. Selalu jari yang keempat ni kita letak apa? Boleh tak sesiapa tolong jawab kepada saya? Lalu jari yang keempat, Okey jari yang keempat pada jari kita, dia selalu kita letak apa? Okey, come on guys. Support saya. Siapa boleh? Sarung cincin, Farisya laju ya. Sarung cincin. Sarung cincin dia selalu kait dengan apa, Farisya? Okay, sarung cincin. Benar, Ifwa. Sarung cincin selalu dikaitkan dengan apa? Dia kaitkan dengan apa? Orang pakai sarung cincin. Orang pakai cincin bukan saja saja kan? Dia benda kaitan dengan apa? Cepat cepat. Ah benda kita kena. Okey. Sarung cincin, selalu cincin, orang pakai cincin tunang, cincin kahwin, dia ada kaitan dengan memori kan? Memori. Okey, semua orang ada memori. Ah kahwin, puasi ha pun gitu weh. Kahwin dah. Betul lah. Kahwin adalah satu memori ataupun satu momen yang indah. Okey, betul ya? Pernikahan. Okey, jadi pernikahan adalah satu memori. Dan memori manusia ni ada dua. Okey, satu short term memory, satu long term memory. Betul tak? Contoh, nama kamu. Okey, kamu sebut nama. Nama saya Syakirin. Kenapa saya tahu nama saya Syakirin? Kerana Syakirin itu adalah dipanggil long term memory. Okey, sesuatu yang memang kekal. Kau buatlah apa ke aku, aku tidur ke, aku bangun balik. Aku adalah Syakirin. Dan itulah yang dikaitkan dengan non-volatile memory yang ada dalam kepala kita nama kita sendiri. Kemudian, memori yang kedua adalah memori yang kita tak nak ingat. Contoh, result SPM hampur yang teruk dulu. Itu memori yang, ui, kalau boleh, itu volatile memori lah. Aku tak nak tengok. Aku dah habis sekolah, aku malah fikir pasal result SPM aku. Nak jadi apa, apa, apa jadilah. Haa, ah, memori money. Itu betul yang Puan Siti Zakinah kata tadi tu. Okey, betul ya? Alright. Jadi itu. Maksudnya, jari yang keempat dikaitkan dengan memori di dalam hardware. Kita ada dua jenis memori iaitu kita ada volatile memory dan juga kita ada non volatile memory. Okey, memori yang kita nak simpan nama kita kita sebut sebagai uh, non volatile memory lah. Maksudnya anything happen, computer turn off, okey, data will retain ataupun data will not lost if the computer turn off. Tapi memori yang tak best, result SPM yang teruk, pernah dipukul oleh benda-benda yang tak baik semua kita anggap sebagai volatile memory. Cukup masa kita tak nak ingat dah. Itu dia. Itu dia. Dan yang kelima. Haa ni jari yang terakhir. Haa ni kotor sikit. Haa selalu jari yang terakhir ni. Okey jari yang terakhir ni dia kaitan dengan apa? Okey jari yang terakhir ni selalu kaitan dengan storage lah. Kenapa saya kata storage? Apa storage yang ada pada muka kita? Ha, iaitu ni lubang hidung lampau ni. Banyak storage kan? Haa lagi lama jadi orang ha, selalu. ha, ni jari yang ni dia untuk storage. Storage maksudnya apa? Okey hold the data for the future you. Contohnya dalam storage, kita ada storage, okay, dalam dunia komputer ni kita ada storage di mana storage ni adalah untuk kita menyimpan data dan instruction, hold the data, held the data for the data and instruction and also the information for the future you. Dan storage ada pelbagai jenis storage, kita ada uh, optical disk, kita ada flash memory, kita ada USB flash drive, okay, kita ada SSD solid state drive, dan juga kita ada magnetik, eh, kita ada hard disk dan lagi lah macam-macam yang lagi yang lain. Okey, itu adalah topik story. Dan jari yang ketiga. Okey, jari yang ketiga. Ampun tengok jari yang ketiga ni betul-betul. Saya segan nak cerita pasal jari yang ketiga ni. Okey, jari yang ketiga kalau ampun tengok, jari inilah yang paling panjang. Okey, jari inilah yang paling jahat. Orang pun panggil dia apa? Jari hantu. Okey, jadi jari hantu. Jadi, mandangkan dia paling banyak, dia paling tinggi, dia yang paling hantu topik yang paling panjang dalam topik awal. Cuba teka topik apa? Siapa boleh bagi jawapan pada saya? Apa lagi topik yang saya dah sebut ni? Apakah topik yang paling panjang dalam topik awal? Itu topik paling hantu je ni. Panjang gila. Baca memang muntah. Siapa boleh bagi satu jawapan? Apakah topik paling panjang dalam topik awal? Ha, come on guys. Siapa boleh? Paling panjang topik dia. Okay. Okey, topik yang paling panjang adalah topik input-output divide. Inilah topik yang paling panjang. Dan saya pun malas nak sembah sebab topik yang panjang. Yang paling penting, topik input. Ya, yeah, betul Farisya. Topik input-output. Okey, input-output divide ni kalau dalam exam, soalan dia pun tak banyak. Topiknya panjang. Tapi kalau ikut dalam exam semester lepas, topik input apa ni ada enam markah saja, satu muka surat saja soalan dia uh, soalan dia. List to example of input device found in smartphone, dua contoh input device pada telefon pintar anda dan juga soalan yang juga biasa ditanya iaitu berkaitan dengan assistive technology iaitu satu teknologi input output untuk mereka yang uh, kelainan upaya lah ha, uh, contoh orang yang ada masalah dengan mata, masalah dengan uh, tangan, kaki yang ada masalah ke ataupun kelainan upaya Okey dan yang terakhir aa, apa dia? Rasa jari yang keenam ni apa pula? Okey terima kasih Azim Farisha betul info apa ya? Ah ha, jari yang keenam. Jari keenam ni maksudnya kalau kita kaitkan dengan ethyl dia ada pun tak apa tak ada pun tak apa. Jari itu tak guna pun. Ha, tapi dia ada jadi macam satu lah. Ha, ataupun jadi satu nilai tambah. Dia boleh enhance kan seseorang. Bila orang tu ada jari yang keenam dia enhance. Lalu kawan saya ada jari yang keenam, dia guna untuk buat apa? Sangkut sangkut baju. Ha, dia ambil hanger, dia tengok, oh aku ada penyangkut baju. Cara sebagai aksesori. Jadi, dalam komputer hardware, apakah sesuatu yang sekadar untuk enhance the capability of the computer? Apa dia? Kalau ada pun tak apa, tak ada pun tak apalah. Dia atas keperluan. Apa dia? Ha, Jari yang ke ni, siapa boleh beritahu? Yang ke-6, last. Ha, yang terakhir, last. Apa dia? Jari yang ke-6. Okey, mungkin ada sesiapa di sini yang boleh uh, kongsikan jawapan jadi yang ke-6. Dia ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. Apa dia? Come on guys, ada siapa yang boleh bagi jawapan? Topik yang terakhir. Ini topik yang terakhir pun. Ha, jadi yang ke-6. Okey lah, tak apalah. Mandangkan tak ada yang bagi jawapan. Okey, saya bagi jawapan. Jawapannya adalah adapter card. Ataupun disebut sebagai expansion card. Jadi, Setakat itu sahaja untuk hari ini. Okey, untuk perbincangan uh, santai. Ya, yeah, Adapter Terima kasih, Erna. Mungkin, ya, betul-betul pasti. Eh. Ya. Adapter Mungkin line agak lah, slow sikit. Mungkin ada, bukan lagging. Dia ada sedikit. Ah, uh, orang kata apa, uh, bukan lagi. Nak orang bagi apa, ada uh, buffer lah. Uh, buffering sikit. Eh. Ya. Okey, tak apalah. Okey, betul ya. jawapan daripada Fasihah dan Erna. Itu Adapter kan. Jadi, anda ambil balik lima jari anda ni. Okey, balik tengok betul-betul. Yang pertama, ibu jari yang pertama. Okey, jari yang pertama. Okey, motherboard. Okey, motherboard. Jari yang kedua, ini adalah prosesor. Dia pun duduk dekat dengan motherboard. Memang dua benda yang sentiasa berkaitan prosesor kerana dia boleh interpret. Jari yang ketiga, topik yang paling berhantu sekali, paling panjang, input and output device. Soalan yang biasa ditanya adalah senaraikan input atau output dan soalan yang selalu ditanya adalah assertive technology untuk orang klien upaya. Dan yang jari yang keempat adalah storage. Kita taruh letak cincin kat sini. Storage ada dua. Eh, sorry, sorry. Jari yang keempat adalah memory. Minta maaf. Memory, memory ada dua. Volatile dan non-volatile. Volatile is will lost after the computer turn off. Uh, kalau non-volatile, it will retain atau data will not lost if the computer turn off. Dan jari yang kelima, ha, ini selalu orang buat poik dong. Ha, yang yeah, ini adalah untuk storage. Jadi storage adalah to hold the data uh, and instruction and the information for the future use. Baik, dan jari yang keenam. Okey, jari yang keenam adalah adapt dekat. Dia ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. It more on to enhance the capability kepada seseorang, pada komputer tersebut. Jadi, saya rasa cukup setakat itu sahaja daripada saya untuk hari ini. Uh, jadi, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang bersama dengan saya pada hari ini. Jadi, sekiranya ada sebarang salah dan silap daripada saya, saya mohon uh, seribu kemaafan. Jika ada sebarang kekurangan. Okey, uh, setakat ni okey ke? Kelas kita pada petang ni minta maaf ya. Saya tip time masa sikit dah sampai pukul 4 dah. Okey, setakat ni boleh tak anda komen sikit bagaimana keadaan kelas saya okey ke? Suara saya masih boleh didengari ke? Saya cakap seorang-seorang sekarang ni. <laughs> okey. Okey ke semua? Boleh komen sikit. Uh, bagaimana perasaan anda untuk kelas hari ni? Okey ke? Terkejut ke? Boring ke? Ha, tu komen sikit lah. Terima kasih Sir. Okey, terima kasih. Sama-sama Anip. Okey, sama-sama. Mantap Yazid kata. Mantap. Yazid pun mantap juga. Terbaik Sir. Terima kasih Hari Hasdi. Terima kasih Syakina Balki. Siapa yang ada lagi kat sini eh. Okey, baik. Uh, terima kasih Dayini. Okey. Uh, terima kasih Fasiha Azri. Alright, thank you Sir. You welcome Fasiha. Okey, terima kasih. Okey, siapa lagi ada kat sini eh. Alright. Syakina Balkit, Sister Azlan. Okey, terima kasih Cik Azlan. Okey, terima kasih bos. Okey, for the support. Alright, jadi saya rasa cukup setakat itu untuk hari ini. Kita jumpa lagi di masa-masa yang akan datang. InsyaAllah. Kita ada, thank you sir, Salsabila. Terima kasih Salsabila sama-sama. Kita ada lagi beberapa siri lagi uh, yang insyaAllah selepas ni akan dikongsikan oleh Encik Azlan kalau tak silap saya. Kita ada siri untuk uh, persediaan sebelum peperiksaan PSP. InsyaAllah kita jumpa fanser hadir. Terima kasih atas lima sudah Terima kasih Puan Siti Sakinah. Terima kasih sis. Thank you very much. Thank you sangat faham. Terima kasih. Terima kasih dari ini. Okey, itu saja. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios amigos. Bye bye guys. Alright.